Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin, muslimat, sahabat-sahabat khazanah Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Alhamdulillah, sahabat-sahabat khazanah Islam, sekali lagi kita bertemu dalam episod yang ke-37 kali ini. Kita akan ambil panduan menghadapi wabak penyakit ta'un coronavirus 19 ataupun virus-virus yang mendatang. Subhanallah, kita baru-baru ini merasa lega ketika kita nak menyambut Ramadan. Kita sangkakan bahawa kita telah terlepas daripada wabak corona 19. Tiba-tiba kita dikejutkan bahawa penularan ini mula meningkat, dan begitu juga tambahan datangnya Indian variant. Inilah yang membimbangkan kita. Namun hakikat penyakit ataupun ta'un corona 19 adalah merupakan satu sunnatullah yang berbentuk bala bencana ataupun ujian ataupun fitnah dan wabak yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Alimul Khabir. Beberapa sebab daripada kezaliman hamba-hambanya untuk dikenakan atas hamba yang dikehendakinya supaya menguji mereka agar mereka kembali kepada Rabbun Nas, kembali kepada Ilahin Nas, kembali kepada Malikin Nas dan mentaati Allah. Mereka sama sekali kadang-kala tidak sedar. Maka firman Allah Subhanahu wa taala ini merupakan satu sunnatullah, sebagaimana firman Allah dalam surah Rum, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Telah nyatalah oleh kerosakan dalam hidup, sama ada di darat ataupun di lautan, dengan sebab usaha tangan-tangan manusia sendiri, supaya Allah merasakan mereka sebahagian daripada akibat perbuatan buruk mereka, agar mereka kembali kepada Allah atau ke jalan yang benar. Surah Rum ayat 41. Hadirin muslimin, muslimat, sahabat-sahabat khazanah Islam. Hakikat penyakit ta'un ataupun corona ataupun virus yang sebagainya adalah merupakan satu sunnatullah yang berbentuk bala bencana, fitnah, ujian ataupun wabak yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui beberapa perbuatan-perbuatan manusia. Ketahuilah bahawa wujudnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Allah mahu mengejut kita ataupun dipanggil wake up call agar kita cepat-cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan muhasabah diri kita. Agar kita muhasabah diri kita dan kembali kepada Rabbun Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas. Maka hikmah di sebalik Al-Alimul Hakim, penularan corona COVID-19 ataupun Indian variant ini adalah sebagai satu tanda wujudnya kasih sayang Allah kepada kita. Agar kita kembali insaf, muhasabah diri, dan kita hilangkan kesombongan diri kita dan kembali kepada Rabbun Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas. Dan begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum."
Maksudnya, dan apa-apa pun yang menimpa kamu dari sesuatu bala bencana, maka ia adalah disebabkan perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh tangan-tangan kamu sendiri. Surah Asy-Syura ayat 30 dan 31. Sebagaimana dalam bahasa tafsiran English, dia katakan, and whatever of misfortune befalls you, it is because of what your hands have earned. Meaning that whatever disaster happened to you, O mankind, are because of your sins that you have committed in the past. Maka dari itu, terdapat sabda Nabi SAW tentang ta'un atau penyakit wabak berjangkit, di mana sabda Nabi SAW mengatakan, fatta'un syahadatun lil mu'minin wa rahmah wa rijsun 'alal kafirin. Penyakit ta'un adalah syahadah bagi umatku dan rahmat kepada mereka, tetapi ia adalah rijsun, kotor, najis, penyakit, dan azab untuk orang-orang yang tidak beriman. Hakikat penyakit ta'un, sahabat-sahabat khazanah Islam, penyakit ta'un ataupun corona virus 19 adalah merupakan suatu sunnatullah yang berbentuk bala bencana, fitnah dan wabak yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan qadar Allah. Yakni dengan sebab timbulnya penyakit ta'un, virus corona COVID-19 ini ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama orang-orang yang beriman, supaya mereka kembali berdamping diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan istighfar, dengan bertaubat, dengan berdoa senantiasa, bersabar, dan itulah dia dapat karunia rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bagi orang-orang yang beriman mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya, orang-orang kafir selalu menjauhkan diri dari Allah serta berputus asa dari rahmatnya, sehinggalah mereka sanggup mencampakkan diri ke dalam kebinasanaan, wa iyazbillah. Semoga Allah melindungi kita. Nah, apakah sikap kita sebagai seorang yang beriman terhadap ta'un ataupun corona 19 ataupun wabak penyakit yang menular di udara yang lepas? Sebagai orang yang beriman, mukmin, tetap kita beriman kepada qada dan qadar. Itu termasuk dalam rukun iman. Mereka selalu beriman kepada Allah serta bersentiasa bertawakal kepada Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kamu sesuatu pun, sama ada yang baik ataupun yang jahat, melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi kami. Jadi tawakal ialah usaha yang mengadakan segala sebab. Setelah kita mengadakan segala sebab langkah-langkah keselamatan, kemudian kita menyerah. Kita menyerahkan natijah usaha itu hanya kepada Allah jua, bukan kepada usaha dan perancangan strategi kita. Maka itulah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sahabat-sahabatku khazanah Islam, wa ala rabbihim yatawakkalun. Di antara sifat orang-orang yang beriman, mereka bertawakal kepada Rabb-nya dan berserah diri. Begitu juga kita harus kembali bahawa sebagai satu sunnatullah, dikatakan likulli da'in dawa. Hadis riwayat Jabir, bagi setiap penyakit itu mempunyai obat. Fa idza usibat da'ud dawa bari'a bi iznillah atau kama qala. Apabila terpadan jodoh penyakit dengan obatnya, nescaya akan sembuh penyakit itu dengan izin Allah. Syaratnya bi iznillah. Dan begitu juga syarat yang pertama tadi, dikatakan penyakit dan obat, yakni padan ataupun match. Begitu juga dalam Sahih Muslim, bab likulli da'in dawa, hadis 4084. Sahabat-sahabat khazanah Islam,
Pengalaman kita dalam fenomena penularan coronavirus 19 ini, penularan tersebut menunjukkan wujudnya cinta Allah dan ujian Allah kepada manusia agar mereka kembali muhasabah diri dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang beriman, sentiasa mereka ini bersikap positif. Sebagaimana hadis riwayat oleh Abi Sa'id Al-Khudri, Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta syaukati yushaku biha illa kaffarahu Allahu biha min khataya. Tidaklah ada yang menimpa seorang muslim daripada kepenatan nasab ataupun wasab, penyakit, keresahan, susah hati ataupun kesedihan ataupun tindakan yang menyakitkan daripada orang lain dan kedukacittaan. Dan begitu juga walaupun duri yang menusuknya, melainkan illa kaffarallahu biha min khataya, melainkan Allah akan hapuskan. Kerana Allah nak menghapuskan dengan ujian-ujian itu sebahagian daripada dosa-dosa. Hadis riwayat Al-Bukhari dalam kitab Marda nombor 5642. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, yang kedua, yang pertama tadi kita bertawakal kepada Allah, yang kedua kembali kepada Allah. Cepat-cepat kembali kepada Allah. Kerana virus Corona 19, ta'un, Indian virus adalah merupakan khalqullah, ciptaan Allah yang begitu kerdil tadi. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala adalah Rabbin Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas, yakni raja segala raja bagi manusia, dan Rabbil Falaq. Jadi ingatlah bahawa Allah akan menimpakan sesuatu bencana, fitnah ke atas mana-mana hambanya supaya mereka kembali mentaati, rukuk dan sujud kepada Allah dan berdamping diri kepadanya serta beribadah dan terus berdoa. Firman Allah Subhanahu wa taala, demi sesungguhnya kami akan merasakan mereka sedikit daripada azab dunia sebelum azab neraka yang lebih besar di akhirat kelak. Wa iyazubillah min zalik. Surah Sajadah ayat 21. Sahabat-sahabat khazanah Islam, adapun sikap kita yang ketiga setelah tawakal dan begitu juga kembali kepada Allah, yang ketiga, kita tunduk, kita khusyuk, kita rendah diri, insaf dan muhasabah diri. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-An'am ayat 42-43, demi sesungguhnya telah kami utuskan rasul-rasul kepada umat-umat sebelum kamu, wahai Muhammad, maka kami menimpakan ke atas mereka akan kesusahan, kemudaratan, supaya mereka insaf dan kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabatku yang dikasihi sekalian, ketahuilah ta'un ataupun coronavirus ataupun Indian virus adalah merupakan makhluk Allah yang dianggap sebagai tentera jundullah, sebagai tentera Allah yang memburu mangsanya, atau ia merupakan risalah amaran daripada Allah untuk hamba-hambanya di dunia ini yang mengandungi banyak rahsia-rahsia yang kita tidak mengetahui dan hikmah yang wajib dibaca oleh sekalian hambanya. Sebagaimana apabila kita mendengar berita dunia ataupun akhbar-akhbar, kita akan merasa kagum ataupun mungkin ada yang merasa gerun dan takut. Jadi inilah rahsia-rahsia Allah kepada manusia agar kita cepat-cepat kembali kepada Allah. Sahabat-sahabatku yang dikasihi sekalian, apakah cara-cara menjaga dan mengelakkan diri kita daripada serangan virus
Di sana ada 5 perkara yang boleh kita sama-sama amalkan, ataupun 6 perkara. Tidak lain tidak bukan kita menjaga pertama sekali adalah kebersihan. Kebersihan diri kita, kebersihan sekitaran kita, kebersihan rumah kita, dan dalam masa yang sama kita sentiasa memakai mask. Yang kedua, makan minum menurut sunnah Rasulullah SAW. Yang ketiga, senantiasa bersenam, berolahraga agar kita sentiasa merasa sihat dan cergas. Yang keempat, mendedahkan diri kita di bawah sinaran matahari agar dapat mematikan kuman-kuman. Dan yang kelima, stay at home ataupun melazimi di rumah lebih selamat. Memang pertama sekali tentang kebersihan, agama Islam adalah agama yang menitik beratkan tentang kebersihan. Kita wajib menjaga kebersihan diri kita, ataupun begitu juga makanan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 168, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Wahai manusia, makanlah, minumlah apa yang dikaruniakan oleh Allah di atas muka bumi yang mempunyai 2 sifat. Pertama, halalan. Yang kedua, thayyibah. Jadi tidak cukup makanan itu halal. Bahkan dia haruslah thayyibah. Maknanya dia mempunyai 4 sifat. Yang pertama sekali adalah kebersihan. Yang kedua yang dimaksudkan hygiene dan safety, selamat. Dan makanan itu ada quality. Dan begitu juga makanan itu mempunyai vitamin yang sihat atau nutrisi yang sihat. Maka dari itu kita lihat amalan dalam panduan kita menghadapi wabak virus. Ada 10 perkara yang mungkin boleh kita amalkan di dalam kehidupan kita. Yang pertama, senantiasa melazimkan membaca Al-Quran walaupun Ramadan telah meninggalkan kita. Kerana Al-Quran ini merupakan syifa dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Yang kedua, banyak minum air mineral. Setiap hari sekurang-kurangnya 1.5 ml ataupun 2 liter. Yang ketiga, amalkan makanan sunnah, yakni madu asli. Yang keempat, tidur rehat yang cukup. Yang kelima, jika ada keadaan yang aman, kita berjalan kaki setiap hari, hirup udara yang segar. Yang keenam, mengikut sunnah Nabi SAW selepas solat duha, Nabi akan berjalan berjemur di bawah sinaran matahari. Dan yang paling selamat ialah kita mengamalkan puasa-puasa sunat walaupun Ramadan telah meninggalkan kita. Yang ke-8, sahabat-sahabat khazanah Islam, jadi makanan yang seimbang. Jangan makan makanan yang berlebih-lebihan ataupun makanan yang berlebihan protein ataupun karbohidrat dan sebagainya. Jadi seharusnya makanan itu adalah makanan yang seimbang. Banyakkan makan buah-buahan dan sayur-sayuran kerana itu menguatkan sistem kekebalan kita atau dipanggil immune system. Yang ke-9, amalkan habbatus sauda kerana ia merupakan amal herba-herba sunnah. Yang ke-10, makan minyak zaitun kerana Nabi SAW bersabda, kuliz zaita waddahinu bihi. Makanlah minyak zaitun dan sapulah badan kamu. Begitu juga buah tin kerana Allah bersumpah dengannya, wattini wazzaitun. Yang ketiga, Nabi juga sentiasa mengamalkan olahraga, yakni bersenam. Dan seterusnya kita lihat stay at home. Maknanya melazimi diri kita agar senantiasa berada di rumah. Setelah kita mengamalkan makanan ataupun tadi dikatakan gaya hidup sihat ataupun 10 doktor syifa yang baik, kita boleh juga berusaha satu lagi herba yang begitu terkenal yang dinamakan menurut kitab Ibn Qayyim Al-Jauzi, terdapat 2 jenis cendana ataupun dikatakan satu cendana putih, yang kedua daripada Qasrul Bahar, dan yang kedua Qasrul Abyad ataupun cendana laut. Yang kedua cendana India,
Cendana India ini ada jenis cendana yang paling panas, sedangkan yang putih adalah jenis yang paling ringan. Kedua boleh membersihkan, ia boleh membersih lendir-lendir dalam kerongkongan kita dan mengobat selsema. Kerana apabila kita terkena sedikit daripada serpihan kuman corona virus 19 ini, dia akan mengganggu kerongkongan kita sehingga lendir-lendir gahak yang banyak berada di kerongkongan kita. Jadi sambil kita nak menunggu pergi menjumpa doktor ataupun mendapatkan rawatan, boleh kita amalkan cendana ini, cendana putih ataupun cendana laut ataupun cendana India. Di samping itu kita amalkan minum 2 gelas air kelapa muda, dan yang ketiga kita banyak minum air panas campur dengan perahan ini lemon kuning bercampur dengan air panas sekurang-kurangnya 1 gelas. Kita minum setiap 2 jam untuk membantu gangguan-gangguan lendir yang terdapat pada kerongkongan kita. Jadi jika diminum qastul bahr, boleh membantu hati dan perut yang lemah serta suhu dingin pada kedua organ menurut Ibn Qayyim al-Jauzi. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, qastul bahr ini mengobati bermacam-macam penyakit. Di antaranya adalah radang penyakit paru ataupun dipanggil paru-paru, inflammation, radangan tenggorokan, dan begitu juga berguna dan manfaat untuk tonsillitis. Dan seterusnya, lain-lain yang harus kita usahakan selain daripada herba-herba sunnah dan makan ubat. Kita juga amalkan tilawatul Quran, membaca Al-Quran sekurang-kurangnya 1 hari 3 lembar, 4 lembar dan 5 lembar, dan seterusnya mengamalkan doa yang diamalkan oleh Rasulullah SAW. Pertama, doa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Sama-sama kita baca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'un alim. Dengan nama Allah, tidak ada apa-apa yang boleh membahayakan, sama ada apa-apa yang di bumi dan apa-apa yang di langit. Begitu juga satu lagi doa, Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita berlindung diri dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna daripada apa sahaja yang dicipta, termasuklah coronavirus ataupun ta'un ataupun Indian virus. Semuanya adalah makhluk Allah yang begitu kedil, maka kita kena cepat kembali kepada Allah, Rabbun Nas, Ilahin Nas, dan begitu juga Malikin Nas. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkan 10 perkara ini untuk sebagai perlindungan diri, dan selanjutnya kita mengamalkan safety social distancing dan memakai pelitup di mana apabila kita keluar dari rumah, dan amalkan banyak minum air putih dan begitu juga rehat yang cukup, dan amalkanlah puasa sunat dan makanan yang seimbang. Wallahu a'lam bisawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Semoga bertemu lagi sahabat-sahabatku Khazanah Islam pada episod yang ke-38 insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.